Bukan kejuaraan tapi juga individu anda top scorer Piala Malaysia. Saya kembali kepada zaman di mana kebanyakan kita akan menyatakan tentang seorang pemain import menjadikan gol. Tapi anda telah mengambil tanggungjawab untuk menjadikan gol untuk pasukan besar untuk JDT. Adakah itu target anda sebelum Piala Malaysia bermula? Di sini target Malaysia saya macam saya pernah cakap, saya 2017 saya tak main untuk 2017 final. And then saya work hard, and then lepas tu saya buat homework gila 2018, tapi kita orang kalah semi final. Dan this year 2019 saya dah berjanji saya, kalau boleh saya nak membantu tim. Saya pun tak ada target untuk jadikan gol, tapi rezeki Allah SWT bagi dekat saya, dan doa daripada restu daripada ibu bapa saya yang datang, yang hadir sebelum game atau selepas game, itulah punca rezeki saya untuk dapat top scorer this year. Apakah perbezaan JDT berbanding musim-musim sebelum ini dalam Piala Malaysia? Kerana kadang-kadang kita melihat Liga Super baik 6 tahun berturut-turut, Piala FA kadang-kadang terlepas, Piala Malaysia hanya menang sekali setakat ni di bawah kendalian ketika projek Tengku Bangkutan Johor. Tapi kali ni melihat ada dahaga untuk menang Piala Malaysia. Saya rasa this year saya rasa semua fan Johor sangat solid, teammate apa semua, winning mentality dan work hard, tolong satu sama sama lain, dan itulah punca kita menang pada malam ni. Dan dari segi aspek pada malam ini, adakah anda melihat di mana dengan mungkin kehilangan dua pemain tonggak Kedah, JDT masuk dalam perlawanan itu dengan heavy favourites dan berjaya memastikan mereka menang? Saya rasa final apa-apa boleh jadi, dan sebelum game kita stay, walaupun dia orang tak ada tonggak utama, tapi kami stay macam fokus untuk game final pada malam ni, dan alhamdulillah kita menang pada malam ni. Keep up the good work. Well done. Thank you, Safawi.